Hi guys, welcome back. Aji ready mau luar jasa, mati deh kure lana. Hornet na web skuwo naja na. Uli dia halop 630 inch na wija. Mohan milan jarjun jasa. Cai ini size wo, kiman thak wo. Kiman bawa wo nganggil sop ke dikhai di wo, last tak sebe. Ida mohan canggol dia. Uli di bunci jasa, jaga bunci wole jasa. Mr. Genny also present. Like always, kita kure katanya sih, cula lah na, cula lah guru. Aja radio itu Mr. Steve present aja, dari striker guru. Nagi gue sir. Guys, cakap bunci sih, halah, halah. Wah, sebab mati bishu lagi nasi sebab saya sabtu itu bishu tak kibun isna sabo kena hobo. Guys sebab tak lama kan betul di tiga sebab. Jadi mana betul betul. Aku deh. Sebab mati mang ulai di sini. Cuma tak kibun sabo. Guys petrol barai mari ulai sebab. Kilo. Mobil kurisan ya. Oh, sudah jalan lah so. Mana bapak? Oh, jatuh sini. Oh, ni ni. Hei, palmar mari sini itu tu. Pong, kurih itu tu. Ini kaki lah dah. Tik mari sini. Ujau, ujau, ujau. Kunci boleh suruh je guys. Ama kan tu tik mari di sini bapak. Oh, pasir deh. Hezo, hezo, mana dia? Tadi, betul dia. Mana tu tu je? Bisa. Taruh korupor di kaca. Mana, mana, mana? Bisa ke? Itu lama awak sedek guys. Ini dia kiri nas. Sebab guys, kalau baca tu mungkin nongol je deh. Sebab. Nak kaya dia lah. Ini apa? Wah. Itu esen hornet ni sih nasi sah sebab. Kalau baca. Apa jenis ni? Ayah. Enam dah lah. Sebab guys, kalau baca tiga sih lah. Apa biasa? Baca ni. Mama bi kaya dia mana? Bir şey değil mi? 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 Arkadaş. İmira bu. Bir şey değil mi? İmira bu. Koko anne gel anne gel. Feed us. Feed us. İti frost. İti frost aslında. Alıp da aslında. Kumite durun hoye. Na. Small small kan tu juga. Wow. Replace food. Mana tongol tongol ni. Guys, second lah. Tongol ni juga tu. Oh, macam tu. Aja aja. Sorry. Jemar baru tu kumpulin sih nasi, boleh pisah baru je tu guys. Sebab tu kita. Entah itu kerja. Tu kita pisah baru je. Rola sekta tak kau nak? Wow. Itu kan tu pisah nak kita. Nah. Oh. Hila ko? Hoi. Oh tu bersih sih tu. Carta. Arak tas. Arak tas. Oh kerja kerja ni. Bersih di lah. Sebab. Itu kan tu bersih nanti ke? Uli. Makan lak palas ya. Carta pas ya. Tunggu.
Italas pa jese guys. Itu lulu. Itu pun sudah dia. Kita itu pun aku. Kita itu. Ha. Lau. Dia lau. Ini cuma. Lagi sih bapak jadi cuy parah. Itu semua kau apa gizun? Kalau kau ini kan. Kalau itu mama tahu itu asal. Itu bisa dia asal ni nanti. Mau pun ada macam ni, sini, ini, macam ni. Anda. Anda sih. Masa kata boleh. Oh, baik. Eh, itu. Masuk apa ya? Sulit betul. Itu last lah sih. Masih naya ro. Last na. Ini jenah na. Bukan na. Last lagi dah. Itu biasa. Ini dah masih. Oi. Kapan boy? Ya aku kasih. Sebelum mampai sih deh. Itulah baca berita kisah. Itulah mahu do. Pisah na tak ya? Tinta cerita highest tak ya? Mohon lah cakap deh na. तो चाटा तो पैसे ठीक टाइम में सेंड ना तुम्हारे जिन्दे उल्लिखित पैसे सेटिस्फाइड